Assalamualaikum Aini. Saya ingat kan? Ya. Terbalik ini. Ah, baru betul. Assalamualaikum Hadif. Hadif Faikal. Salam. Bergetar sahaja Hadif. Assalamualaikum Khalif Amjad. Khalish, Khalish. Ha, Khalish mesti duduk macam bos. Suka tengok kursi dia. Sekejap cikgu tu cikgu record meeting dulu. Assalamualaikum Syafia, Kaisara. Lambat hari ni. Selalu awal dia. Assalamualaikum Syafia. Kaisara, salam. Start recording. Sekejap cikgu record dulu. Ah, pergi ambil buku dulu Adif. Buku tulis mana-mana eh. Cikgu memang tak kisah sekarang ni sebab kita dalam PTPR kan. Ah, mana awak sempat ambil, kalau mat 1, mat 1. Mat 2, mat 2. Kalau awak ada buku, yang penting matematik lah. Janganlah ambil buku agama cikgu ke, buku sains cikgu ke. Okay. Assalamualaikum Umi. Umi dah sihat ke belum? Waalaikumsalam cikgu. Dah. Dah alhamdulillah. Dah nampak macam ceria dah tu. Tak ya Adif. Mana-mana buku? Buku besar je. Kita salinlah buku besar. Tulis terus tarikh hari ni. Ha. Lepas tu masa kita bincang ni, tak ya salin soalan. Salin dia punya jalan kerja. Yang penting tahu caranya. Salam Adam. Cikgu masukkan dalam tu dulu eh. PDPR, matematik, tahun 4. Okey, kita mulalah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey. Hari ini sebelum cuti sekolah, ini merupakan pelajaran kita matematik yang terakhirlah. Kita cuti sekejap je, seminggu je. Tutup dulu Dania. Okey. Alright. Tapi cikgu ada bekalkan kerja. Kononnya 3 hari tu boleh buat masa cuti sekolah. Rupanya kurikulum dah siap dulu dah. Padahal baru nak belajar hari ni. Okey, yang baru masuk Kali Syahidina, Aish. Okey, Tania dapat masuk. Mana si tu? Siapa? Aina. Salah Aina ada. Ada sebelah. Okey. Baik eh, jom kita mula. Baik, sebelum tu cikgu nak terangkan, nak tanya kepada awak semua sebelum cikgu terangkan untuk yang buku teks kita ni kan. Okay, awak dah daftar ke belum yang pertandingan STEM matematik? Sebab matematik tu dia nak tu tarikh, dia awal tau eh. Cikgu harap yang dalam kumpulan meet cikgu ni masuklah semua eh. Dan daftar dulu, daftar dahulu. Kalau awak tengok soalan tu memang semua dalam bahasa Inggeris. Tapi kalau awak latih daripada awal, awak ingat term matematik dia kan. Kalau tolak dipanggil apa, apa tu minus ke apa kan, subtract. Awak ingat dia punya ayat tu jadi senang sikit. Okay. Cikgu nak ni. Kalau boleh masuk dalam Telegram yang Cikgu Azura apa tu create them. Jadi apa-apa maklumat dia bagi contoh soalan awak dah tahu. Yang paling penting sekarang ni cikgu nak awak ni dulu masuk apa tu ni. Apa cikgu nak cakap, mesti masuk dulu pendaftaran. Kalau awak tak buat pendaftaran tu, tak masuk pendaftaran, nanti awak tak daftar awal-awal nanti nama tak ada. Sebab cikgu rasa dia tak lama tu, kan? Okey. Cikgu dah share belum? Tengah share. Okey. Okey, cikgu tunjukkan. Okey. Semalam cikgu ada tunjukkan yang soalan ni matematik online quiz ni.
Kalau awak masuk dalam grup Telegram Cikgu Azura, dia ada ni, dia ada apa ni, tunjukkan soalan-soalannya lah. Ha, kalau tengok memang soalan semua dalam bahasa Inggeris. Ha, sebab apa? Kalaulah ada rezeki awak kan, sebab nanti boleh wakil negeri, wakil Malaysia kan semua. Okey, nanti dia memang soalannya semua dalam bahasa Inggeris, dia nak biasakan. Okey. What is the greatest two digit number? Nombor yang terbesar dalam dua digit. Dua digit tau. Dua digit paling besar nombor berapa? Paling besar dua digit. Apa ni? Kalau 100 sudah tiga digit. Dua digit paling besar ialah, siapa tahu? 90? 1.99. 1. Berapa kumpulan? 99. 99. Mana pula 1 poin? Itu nampak nak baca jawapan. Okey, 99. 99 ialah the greatest two digit number. Okey, 20 is divisible by, masuk divisible ni boleh divide, divide. 20 ni boleh dibahagikan dengan berapa? Okey, yang ini kena, maksudnya kena ada nilai lah. Kalau 20 bahagi 5 ada tak jawapan? 20 bahagi 5 4. 20 bahagi 3 boleh ke bahagi dengan 3? Macam tu. Awak kena tengok soalan tu. Cikgu rasa matematik korang ni power, cuma bila term matematik ni korang tak berapa faham. Yalah, term tu maksudnya ni istilah-istilah dalam maths ni. Okey, what is the smallest 3 digit number? 3 digit number tu maksudnya 3 digit yang paling kecil. Kalau rasa tak berapa reti, tak berapa faham tentang ni, tengok yang ni, yang cikgu cakap term ni macam ni, prime numbers. Dalam bahasa Melayu apa maksud prime numbers? Number 10 ni. What is the largest two digits prime numbers? Prime numbers ni, awak sebenarnya tahun 4 belum belajar tau. Dia belajar tahun 6. Ni ialah nombor perdana. Nombor perdana. Perdana pula. Cikgu ni perdana menteri ke perdana apa. Tak apa. Cikgu jelaskan sekali lalu. Sebab manalah tahu kalau keluar soalan kan. Okay. Awak jangan give up bila tengok soalannya. Tak nak lah buat. Alah buat aja. Yang penting dapat sicil kan. Sambil-sambil tu boleh kita ni tambah baik apa ni, ilmu matematik kita kan. Okay. Prime number ni ialah nombor perdana. Apa maksud nombor perdana? Nombor perdana ialah nombor yang tak boleh dibahagi atau didarabkan kecuali dengan nombor dia sendiri. Okay. Macam tu. Okay. Dan dengan satu. Macam tu. Okay. Awak tengok ada tengok contoh soalan ni. Awak try buat. Awak print. Lepas tu try, cuba jawab. Okay. Ni kebanyakannya soalan-soalan ni semua awak kena buat bentuk lazim lah. Ada yang kena buat bentuk lazim, ada yang terus dia jawab. Okey, yang ni dia dah bagi dah contoh jawapan. Tu yang aku gula baca 1.99. 99. Ini awak tengok. Kalau rasa macam tak tahu jawapan, jawapan ada tapi tak tahu jalan kerja, awak boleh tanya cikgu. Awak boleh PM. Cikgu, macam mana boleh dapat macam gini? Macam mana boleh dapat macam ni? Contoh nombor 57 ni, tak perlu pun jalan kerja rasanya kan? 57. Perlu ni. 31 Julai. Ni tempoh masa ni yang kita nak belajar. Dia tengok soalan 57. Tim was not at school last Thursday. He was first absent for 2 days before that. Today is Monday, 6 August, when was Tim first absent? Give the date and date. Kita ni baru nak belajar ni. Ni tempoh masa. Wow, kalau tengok soalan boleh buat tak? Boleh, insyaAllah. Lagi-lagi kalau soalan objektif. Objektif ada dah jawapan A, B, C, D. Pilih je lah yang mana satu yang korang suka. Sampuk je cikgu. Okay ni, number 61. What number comes next in 4, 6, 12, 14, 28, 30? Lepas nombor 30 apa? Yang ini ni maksudnya kalau dalam bahasa Melayu kita buat apa, tambah soalan pola nombor ni. 4 hingga 6 berapa beza dia? Tambah 2 kan? 6 hingga 2 tambah 6. Ni 2 lagi. 14 hingga 28. Awak tengok. Okay, jangan give up buat. Yang paling penting ialah buat masuk dulu pendaftaran. Dah masuk cikgu harap semua dah masuk. Siapa yang belum dekat sini? Nak masuk juga. Beritahu cikgu siapa yang belum daftar. Ada? Tak ada. Anas. Anas Anas belum daftar Anas? Fiza pun belum daftar? Belum. Allahu Akbar. Ramai yang belum daftar ni. Okey, kat sini cikgu tunjukkan. Allahu Akbar korang. Okey. Kat sini. Mana? Yang cikgu dah masukkan yang lepas tu, ingat tak? Yang pertandingan tu. Iman, kucing gaduh. Iman. Tu si Choki. Habis budak tu.
macam cikgu gaduh saja. Eh, cikgu tak masuk sini. Cikgu masuk PDPR sain tak? Dia punya ni. PDPR Science tahun 4. Okay, ni dia punya iklan. Tengok eh dekat PDPR Science, tak silap cikgu. Sebab kenapa cikgu kan cakap kat awak suruh masuk? Sebab cikgu takut awak terlepas tarikh. Sebab matematik je kena awal. Ha, okay ni eh. Matematik. Kalau yang lain, yang sains, apa ni, pertandingan, apa ni, apa lagi ni? Ha, tengok eh, murid tahun 4 yang ke-6 perlu mendaftar sebelum 11 September. Tengok sekarang dah 7 September. Ha, okay. Pendaftaran gunakan email account D5 ni. M11. Awak punya account, tak boleh cikgu. Eh, parutan link akan diterima melalui email. Soalan disediakan dalam bahasa Inggeris. Murid perlu menjawab 40 soalan dalam tempoh 1 jam. Tarikh pertandingan 25 September. Murid boleh menjawab soalan antara 9.55 pagi hingga 11 pagi. Masa 25 September ni jawab dalam pukul ni. Ha, ni je waktu yang dibenarkan. Ha, kan? Okey. Cikgu buka klik borang pendaftaran. Siapa yang ingat dia punya email, dia belum daftar, bagi tahu cikgu. Cikgu tunggu daftar hari ni seorang. Okey, borang pendaftaran. Sayang kau tak masuk. Okey, email. Ini email cikgu. PD Kota Tinggi Sekolah SK Bandar tahun 4 eh. Next. Okey, maklumat peserta. Harap betul lah ni eh. Bismillahirrahmanirrahim. Next. Ni baru daftar. Okey, perakuan peserta. Dengan ini mengaku bahawa segala maklumat adalah benar. Okey, yang kat sini kalau awak join je, awak akan dapat ni tahu, info-info pertandingan. Maksudnya soalan-soalan dia ada bagi contoh kat sini. Ha, terus submit. Okey, jadi apa tu? Apa kira siapa nama? Anas dah submit lah. Anas dah kira submit. Ingat tau sebelum berapa bulan cikgu cakap tadi? Ni 11 September. 25. Eh bukan. 25 tu peksanya. Ini daftarnya. Daftar peksa untuk matematik ni. Sebelum 11 September. Sebab tu cikgu kata masuk dulu dalam grup Telegram. Mana tahu cikgu Azura boleh bantu. Eh? Macam tu. Tarikh tutup ni kat sini. Besar-besar. Tarikh tutup pendaftaran ialah 11 September. Macam tu. Okey, cikgu ambil contoh lagi soalan eh, kalau ada sekejap eh sebelum tu. Sebab ramai yang tanya juga PM cikgu, cikgu nak tengok soalan. Cikgu apa ni, bila saya buka soalannya lain. Dia kata, tulis kat situ. Padahal ada. Cuma iyalah kadang-kadang tak faham kan. Bukan, dia buka dia kata tulis ayah punya nama. Ni. Dia kata, okay, ni contoh soalan. Okay, ni kalau matematik online sample quiz. Ni nanti awak akan jawab soalan macam ni. Tapi ni bukan soalan bocor. Ini soalan sample. Sample tu contoh je. Okay. Kat penalan. Okay, daerah Kota Tinggi contoh lah ya. Jaga ambil nama sekolah, nama penuh. Ni nanti awak isi je. Nanti dia akan bagi sample. Nanti awak boleh buat latihan. Kadang-kadang soalannya mirip-mirip lah macam tu. Okay. Okay, dah lah. Ini cukup lah cikgu rasa. Okey, cukup eh. Sabar je ni eh. Contoh dah ada lah ni. Tinggal print ataupun awak buat je. Okey. Baik, sekarang ni. Ada lagi satu tau. Apa tu soalan tentang apa eh. Sekejap. Yang air tu. Air tu apa? Buat poster. Korang dah buat belum ni? Ni yang tak reti hantarlah, tapi dia PM cikgu. Cikgu boleh hantarkan tak? Ni contoh murid yang hantar pada cikgu. Okey, jadi link nak hantar tu yang apa untuk kempen air ni, kempen air kosong. Sebelum cikgu terangkan, cikgu tanya dulu ada yang buat ke tidak. Kalau tak ada, cikgu tak payah terangkanlah. Ini untuk menghantar karya ni. Sebab sayang mungkin ada yang dah lukis. Lukis ni penat ni. Bukan senang nak buat. Lukis-lukis macam ni. Dah buat-buat lepas tu tak tahu nak hantar. Okey, cikgu tanya dulu eh. Ada yang buat? Tak buat semua eh? Okey, kalau tak buat semua, cikgu tak payah terangkan. Okey. Okey, tak payahlah eh. Terus kita belajar je. Alright, dah. Dah kan senang kan? Okey, hari ni. Cuma cikgu nak jangan ni lah, tolonglah buat masuk yang matematik tu eh. Sebab nanti awak punya marker PAJSK dah ada. Dia tak payah nak pergi dewan sana, dewan sini. Depan laptop je salin buat. Salah pun tak apalah, kita cuba kan. Nampaklah awak sebenarnya nak ni, nak belajar juga dengan cikgu.
dia belajar dengan cikgu pula. Maksudnya awak nak uji diri awak selama awak belajar ni, kan? Okey, yang ini. Untuk hari ni, cikgu nak terangkan tentang tempoh masa, anggaran masa dengan perkaitan masa. Okey. Okey, hari ni masa dan waktu 7 September. Yang inilah latihan yang awak akan buat masa cuti sekolah. Okey. Yang latihan cuti sekolah tu ialah modul. Alamak, siapa buka tu? Tolong off dulu. Okey, 10 hingga 18. Cuti sekolah tau, seminggu lama lagi. Tapi Kok Gulen memang hebatlah, dia dah siap dulu. Boleh buat latihan lain Kok Gulen? Okey. Yang ni tau, tiga ni. Menyiapkan tiga muka surat ni. Ingat, kalau tak ada printer, awak salin. Hanya salin soalan ni saja. Jangan salin nota. Nota ni ke apa tak payah. Tak perlu. Okey, awak salin soalan sahaja dan jawab. Okey, tu. Tapi kalau ada kemudahan printer, awak boleh print dan terus tulis atas tu sahaja. Tak payah buang masa. Tulis terus atas kertas. Lepas tu nak tampal, tampallah dalam buku. Okey, yang ini ingat tak yang cikgu suruh buat yang lepas? Dah salin ke belum dalam buku? Kan ada yang kita buat Meet ni dalam Google Meet ni, cikgu kita terangkan. Tapi rupanya cikgu rakam suara cikgu tak dengar. Entahlah, itulah kadang-kadang teknikal. Cikgu harap buat ni. Okey, inilah yang kita nak belajar, tempoh. Okey, tempoh. Baik, ada dua cara. Pertama, kita guna muka jam. Paling senang nak tengok masa sebenarnya tengok daripada muka jam sahaja. Kami bermain bola dari pukul 10.05 pagi hingga 10.50. Okey, jadi dia buat 10.05 daripada sini habis sehingga 10.50. Jadi, paling senang buat macam ni. 5, 10. Awak nampak dia punya jam tu. 15, 20. Memang paling mudah nak kira tempoh masa. Sampai habis 45 minit. Itu tempoh masa. Mereka bermain bola selama 45 minit. Yang ini ada jalan kerja tak? Tak ada pun jalan kerja. Yang ini awak cuma just tengok, tengok muka jam. Okay, tempoh masa pertama, tengok muka jam. Okay, kira 5-10. Yang kedua, tengok ni contoh yang kedua. Ni berapa lama kak ibu menjahit baju kurung? Tengok daripada pukul 14. 14 dengan 16 ni ialah sistem 24 jam tengok. Kita tak sebut sekarang pukul 14 ibu. Tak ada, kita tak sebut macam tu. Kita selalu sebut sistem 12 jam. Pukul 2 kan macam tu. Okey. Kalau yang tadi ni tentang muka jam, yang bawah ni ialah garis masa. Ni ialah garis masa nama dia Garis masa. Ni cara yang kedua, garis masa. Antara 14 hingga 15 ialah 1 jam. 15 hingga 16, 1 jam. 2 jam. Buat garis masa. Ini buat jalan kerja tak? Tak ada. Cuma buat garis masa. Garis masa ni kira jalan kerja jugalah. Buat macam tu. Senang. Kalau tempoh masa macam ni, masih senang. Kenapa masih senang? Sebab tak ada kumpul semula. Tak ada langsung kumpul semula. Ni cikgu ambil daripada buku teks tau. Sambil-sambil tau awak tengok buku teks. Sama, sebiji. Okey, seterusnya. Nombor 3. Kira tempoh mula gotong royong selesai. Kira tempoh mula gotong royong sehingga selesai. Okey, kalau tengok kat sini 7.40 berkumpul dan taklimat. Ini belum lagi, ini belum gotong royong. Gotong royong sebenarnya mula daripada 8.10 hingga 11.40. Gotong royong ikut zon, lepas tu dengan selesai. Sekejap ni ada orang masuk. Sebab cikgu pakai ni kan, jadi siapa tadi masuk Sekejap, cikgu stop dulu. Cikgu ambil ni lah. Cikgu nak pakai window lah, jadi cikgu nampak sikit budak. Okey. Yang ini tadi apa? Cikgu kata macam ni. Ini ialah garis masa. Ini garis masa 8.10 mula 11.40 habis. 8.10 mula 11.40 habis. Tapi kita, kalau cara nak kira tempoh masa, yang ini biasa yang kita guna. Cara kedua ni. Iaitu dah buat bentuk lazim lah. Cara pertama ni ialah buat dalam garis masa. Tengok 8.10, 9.10, 1 jam. 9.10, 10.10, 1 jam. Dah 2 jam. 3 jam. Dan 11.10 hingga 11.40, 30 minit. Kalau tengok, kalau tak pandai buat cara bentuk lazim, sebenarnya yang ini sebenarnya lagi nampak tau garis masa. Cara kedua ni, yang ini kena buat macam biasalah. Jam, minit. Biasa cikgu akan buat dalam bentuk J. Jam ni J je cikgu buat sebab nak ringkas kan. Lepas tu 11.40 tolak 8.10. Ni pun masih belum kumpul semula. Sifar tolak sifar, sifar. 4 tolak 1, 3. 11 tolak 8, 3. Okey, yang ini awak jangan sebut pukul 3.30 tempoh masa. Dia bukan pukul. Tempoh masa kita tak sebut pukul atau jam. Kita akan sebut tempoh masa dia ialah
Tempoh gotong royong ialah 3 jam 30 minit. Ha, kita akan sebut satu-satu. 3 jam 30 minit. Kita akan sebut satu-satu. Itu tempoh masa. Okey, seterusnya. Yang ni agak susah. Ha, tu kena tengok betul-betul. Kenapa susah? Sebab dah kumpul semula. Bila minit tak cukup, terpaksa pinjam dengan jam. Okey, cara pertama buat dalam bentuk garis masa. Cara kedua ialah buat dalam bentuk jadual. Okey, Cikgu Salim balik. Benda yang sama ni Cikgu Salim balik kat sini. Jam dan minit. Pukul. Okey. Oleh kerana dia punya soalan, ayah bekerja daripada pukul 7.30 pagi hingga 5 petang. 5, kalau awak tolak macam biasa, 5 tolak 7.30, tak boleh. Sebab 5 ni tolak 7, awak tengok sendiri, mana boleh tolak kan? Kecil tolak besar. Jadi 5 petang ni terpaksa tukar dalam sistem 24 jam. Ha, sebab itulah kita dah belajar sistem 24 jam, pertukaran sistem 24 jam dengan 12 jam. 5 nak jadi sistem 24 jam, kena tambah 12. Tambah 12. Jadi 5 tambah apa? 5 tambah 12 jadi 17. Okey, bila 17 barulah boleh tolak. Kena tukar dalam sisa 24 jam. Ingat tu, pukul 5 petang ni kena tukar dalam sisa 24 jam. Barulah boleh tolak. 17 sifar-sifar ni tolak dengan ni. Pukul berapa ayah dia start keluar kerja? 7.30. Ha, ni perhatikan betul-betul. Ni agak susah. Kenapa cikgu kata susah? Sebab dia kena kumpul semula. Tengok, minit sifar tolak 30 minit. Tak boleh. Jadi kena pinjam dengan jam. Jam kita terus ambil semua. 17 jam. 17 jam akan jadi 16. Kenapa? Sebab dia bahagi sebelah. Dia bukan bahagi satu. Ingat tau. Kalau selama ni kita belajar tambah tolak kan, kita akan bahagi satu. 10 kan? Ini tak. Ini kena ingat dia punya apa tu formula. Formula dia ialah 1 jam sama dengan 60 minit. 1 jam sama dengan 60 minit. Jadi dia bagi sebelah ialah 60. Dia bagi 60. Okey, macam itulah. Jadi ni dah potong lah ni, dah tak ada. Jadi barulah tolak yang ini 60 tolak 30 macam ni. 60 tolak 30 dapat 30. 16 tolak 7 9. Jadi jadi cara nak sebut ialah tempoh ayah bekerja ialah 9 jam 30 minit. Ha, macam tu. Okey. Baik. Yang ni yang cikgu dalam petak-petak ni yang awak akan salin. Salin saja, jangan salin soalan. Kalau tak lambat. Okey. Tapi kalau cikgu rasa lebih baik tengok cikgu ajar. Sebab nanti awak boleh tengok video kalau nak salin. Sebab lagi penting tengok cara penerangan cikgu. Matematik ni bila time masa dan waktu ni ramai murid salah buat tau. Jadi cikgu harap tengok dulu pun tak apa. Nanti awak bila cikgu dah rakam video awak tengok balik Okay. Cikgu kena salin yang mana? Ni lah yang dalam petak-petak ni. Yang nampak tak yang cikgu dah sediakan ada 4 petak. 1, 2, 3, 4 ni. Yang tu. Tapi bukan sekarang lah, cikgu takut awak tak sempat. Okay. Tahu Anas, faham tak? Ni yang cikgu sekarang ni, yang tengah cikgu tu. Cikgu tunjukkan ni. Anas? Pam. Pancik. Okey. 10.35. Sekarang pukul apa? Cepatnya masa. Okey ni 10.35. Dia boleh tolak terus. Yang ini 10.35. Tolak terus dengan tu. Pukul berapa awak kata tadi? 9.27 dah. Oh, cepatnya. 10.15. Okey, kita tengok tu. Tengok, kita sebut pun dah berkaitan dengan masa kan. Okey, ni untuk soalan A. Okey, tolak macam biasa. Kenapa tolak macam biasa? Sebab dia AM dengan AM. Senang, tak payah pinjam-pinjam. Terus je tolak. 5 tolak 5, sifar. 3 tolak 1, 2, 10 tolak 10, sifar. Jadi, jawapannya, tempoh masa dia adalah 20 minit. Itu saja. Macam tu. Okey, B. Tengok betul-betul. Okey, buat juga bentuk lazimnya. Jam, minit. Lepas tu, ni PM dengan PM. Masih senang. Kenapa senang? Sebab dia sama. Jadi, 6.40 tolak 4.40. Tolak macam biasa. 40 tolak 40, sifar. 6 tolak 4, 2. Jadi, tempoh masa dia ialah 2 jam. 2 jam sifar minit. Tak payah sebab sifar minit. 2 jam saja. Okey. Nombor 2. Nombor 2 cikgu buat kat sini. Yang ni ni dah lain sikit dah nilai tu. Tapi cikgu rasa ni pun masih belum, masih bukan kumpul semula. Masih mudah lagi.
Yang kumpul semula tu yang agak leceh sikit tu. Okey. Jam. Ingat tahu awak mesti apa-apa pun mesti buat bentuk lazim macam ni. Sebenarnya kalau siapa cepat awak salin terus ikut cikgu ni. Ada yang tengah salin sama-sama dengan cikgu? Ada? Nampak tak cikgu buat? Kalau ada terus dia salin. Tak ya tu. Tapi kan tadi cikgu pun dah sebut. Nanti takut awak. Cikgu tak ada pun gambar cikgu. Oh, yang cikgu tunjuk ni tak ada? Ada satu A je. Haa, satu A ada. Je. Ada. Cikgu syok sendiri. Tu A je. Haa, ni dah. Ada. Jadi dia tak nak tu lah. Dia tak nak. Habis. Siapa je. Okey, kalau macam gini nanti terpaksa warna hitam. Okey, tak apalah. Okey, tolak dengan 9.20. 9.20. Tak apalah, faham lah 50 minit tolak 20 minit ialah 30 minit. 18 tolak 9 ialah 9 jam. Jadi cara nak tulis ialah 9 jam 30 minit. Macam tu. Okay. Kemudian yang ini. Ini kena pinjam. Ni kena pinjam. Tengok 5 minit tolak 25 tak boleh. Tengok betul-betul Ni masih lagi nombor 2 tau. Alah, tak cukup 1 rupanya. Tak apalah. Jam, minit, 11, 5 minit, tolak 6, 25. Yang ni cikgu cakap agak susah. Kenapa susah? Sebab kena kumpul semula. Tengok betul-betul. 5, tolak 25. Boleh ke tidak? 5 minit, tolak 25 minit. Tak boleh kan? Jadi pinjam dengan jam. Jam daripada 11 akan jadi 10. Dia bagi, bukan bagi 1 ingat tau. Sebab kita dah belajar jam dengan minit. Dia bagi 60. 60 dengan 5 dah jadi berapa? 60 campur 5 dah jadi 65. Kat sini akan jadi 65. Tolak macam biasa. 65 tolak 25. Tolak macam biasa. Okey, 46 tolak 2 4. 10 tolak 6 4. Jadi jawapannya 4 jam 40 minit. Nampak kan? Okey, nombor 3 ni cikgu tak ini. Nombor 3 ni tak ada ruang. Tak apalah, nombor 3 ni kira bonus tak payah buat. Gitu. Okey, tengok betul-betul. Awak kena buat yang ni. A, B, nombor 2. Tolong mute siapa tu? Jangan buka. Mute tolong. Okey, seterusnya anggaran masa. Okey, kita belajar anggaran masa ni senang tau. Jawapan dia kena ada perkataan lebih kurang 1 jam. Ataupun lebih 1 jam. Contoh nak pergi Melaka 96 km. Tapi jarak perjalanan 100 km mengambil masa 1 jam. Dia dah buat ni, garis masa. Untuk anggaran masa ni paling senang buat garis masa lah. Ni garisan masa garisan masa. Antara daripada rumah ni sehingga 100 km mengambil masa 1 jam. Tapi kalau tengok signboard ni, pergi Melaka cuma 96 km je. Jadi berapa tempoh masa? Kita tak akan cakap kalau gitu kuranglah dalam 50 minit, dalam 40 minit. Tak payah, kita akan terus macam ni je. Anggaran tau, sebab namanya pun anggaran. Anggarannya lebih kurang 1 jam. Macam tu. Anggaran lebih kurang semua. Ataupun ayat dia lebih daripada. Macam mana? Itu anggaran. Lebih daripada ataupun kurang daripada. Okey, jom kita try jawab soalan yang ni. Okey, yang ni cikgu dah tuliskan sebenarnya jawapan. Cikgu besarkanlah kalau nampak. Harap nampaklah. Kalau tak nanti susah awak nak tulis. Besar ke ni? Pada awak besar ke kecil? Besar? Besar ke tak ada apa-apa? Ke masih macam tadi? Ada, tapi kecil. Oh. Ada. Oh, dia tak enak Betul lah budak ni. Okey, tak apalah cikgu ni. Terpaksa kecil lah. Cikgu ingat nak besarkan. Cikgu, yang ni kena buat ke? Yang ni tak payahlah. Cikgu nak yang bawah je. Ni cikgu tunjuk sekali lalu anggaran masa. Tengok betul-betul. Anggaran masa. Okey, nampak tak ni? Ni dah besar sikit. Okey, ni dah besar. Okey, jadi cikgu salah setting kan ni. Okey, macam ni Puan Aina membungkus 300 paket. Alah. Bila besar dia tak boleh tulis pula. Dah hilang dah tulisan cikgu.
Ah, dah habis dah. Semoga cuti sekolah anda dipenuhi dengan aktiviti yang berfaedah. Belum habis. Sabar je lah. Okey, cikgu terangkan kat sini lah. Sini macam mudah sikit. Okey, macam gini. Puan Aina membungkus 300 paket keripik dalam masa hampir 5 jam. Hitung anggaran masa yang diambil untuk membungkus 2,100 paket. Jadi, kalau 300... Cikgu dah buat macam gini tau. Kalau 300 paket, 5 jam kat sini. Kenapa tak boleh tulisan cikgu ni? 300 paket, boleh. 300 paket, 5 jam. Jadi, untuk 2,100 paket, buat garis masa paling nampak. Sebab tu cikgu buat garis masa macam ni. 5 jam, 10 jam, 15, 20, 25, 30, 35. 35 jam. Ni buat garis masa. Atau kalau tak nak buat garis masa, kita kena kira. 2,100 bahagi dengan 300 dapat 7. Kemudian 7 darat 5 jam. Kenapa darat 5 jam yang tadi ni? 5 jam. Dapatlah 35 jam. Ni yang kena tengok betul-betul ayat cikgu ni. Yang ni tak payah buat tau. Yang cikgu nak awak buat yang tempoh masa tu dalam buku. Salin tadi. Okay, soalan yang kedua, 150 paket. Kalau untuk 300 ni kalau 300 paket 5 jam, separuh daripada 5 jam berapa? Siapa boleh jawab? Separuh daripada 5 jam sebab dia nak 150 paket je. Dia nak separuh daripada 300 paket. 2,5. Pandai. 2,5 ataupun 2 jam setengah. Atau 2,5 jam. Macam tu lah. Okey, tutup balik. Mute. Okey, baik. Ni buat origami. Awak pandai kan buat origami? Okey, abang membuat 2 origami dalam masa lebih kurang 10 minit. 2 origami 10 minit. Jadi, anggarkan masa untuk membuat 10 origami. Itu soalan dia. Yang kedua, anggarkan untuk membuat 15 origami. Jadi, baik. Caranya ialah cari satu dulu. Kalau 10 minit dia buat 2. Jadi, kalau dia buat satu ialah 5 minit. Caranya bahagi 2. 10 bagi 2, 5 minit. Macam tu. Jadi kalau nak dapatkan 10 origami, 10 daratlah dengan 5 minit ni. Jadi dia dapat buat 10 origami dalam masa 50 minit. Kalau yang 15 origami, darat je dengan 5. 15 darat 5. 5 darat 5, 25, 75 minit. Tu caranya. Okey. Tapi ingat tau, bila anggaran, macam ni caranya? Ayat dia macam mana ayat dia? Lebih kurang 50 minit. Dia mesti ada perkataan tu. Lebih kurang 50 minit. Lebih kurang 75 minit. Cikgu ambil satu contoh. Lebih kurang 50 minit. Macam tu. Okey, seterusnya. Nak cikgu dah keluar dah. Okey, yang ni senang. Yang ni senang Tengok. Satu dekad 10 tahun. Kalau cikgu cakap awak semua murid tahun 4 ni, cikgu tak nak sebut umur 10 tahun, cikgu buat satu dekad boleh tak? Umur Anas sudah satu dekad. Boleh tak macam tu? Boleh. Dia persamaan Jadi, satu alaf 1,000 tahun. Okey, satu abad 100 tahun. Ingat kalau awak pernah dengar perkataan abad dan kurun, kan? Pernah tak mendengar perkataan kurun? Ke baru hari ni? Tak. Tak? Baru hari ni dengar. Memang jujur betul kawan Nas. Okey, kurun ada juga kurun. Adalah lagu Aziz tu kurun. Kan dia nyanyi tu, berkurun lama. Kan ada kan? Eleng korang ni lagu lama tak nyanyi. Okeylah. Okey. Satu tahun sebenarnya ada jawapan ni. Okey. Di rumah. Okey, satu dekad 10 tahun, ni satu abad 100, satu alas 1,000. Ni tolong hafal. Tolong hafal. Dan ni buat ni cikgu nak awak salin dalam buku Tolong mute kejap. Mute kejap. Siapa? Umi mute. Umi. Yang mana cikgu? Yang ni. Yang dalam purple ni. Purple ni. Salin dalam buku Adik ni. Okey, seterusnya. Baik, yang ini. Yang ni ni senang je. Kalau satu dekad 10 tahun, 10 dekad sama dengan berapa tahun? 10 dekad. Satu dekad 10 tahun, 10 dekad? 50. Takkan 50. Satu dekad 100. Yes, betul. 100 tahun. Kalau 100 tahun sama dengan berapa tadi? 100 tahun sama dengan apa? Baru belajar tadi. Satu abad. Pandai. Sama dengan satu abad. Jadi kalau satu abad 100 tahun. 10 abad? Kalau 10 abad berapa tahun? 10 abad. 20. Tak boleh. Awak tengok sifar. Satu alam. Satu alam. Tak. Dekat sini dulu. Satu abad 100 tahun. 10 abad?
Okey, cikgu bagi hint, bagi hint dia. 10 darab dengan 100. Tambah sifar je. Berapa ni? 10,000. Eh, mana pula 1,000? 1,000. Ya, betul. 1,000. 1,000 tahun. 1,000 tahun sama dengan? Satu? Satu alaf. Very good. Okey, jom kita jawab ni. Try. Satu dekad sama dengan berapa tahun ni? Tadu. Umur korang? 10 tahun. Ya, umur awak-awak semua 10 tahun. Satu abad sama dengan berapa lama satu abad? 100 tahun. 100 tahun. Satu alaf sama dengan satu alaf? 1,000 tahun. Very, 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 very good. Okey. Ha. Okey, ni jelah kita belajar hari ni. Terima kasih. Semoga cuti sekolah anda dipenuhi dengan aktiviti yang berfaedah. Okey, cikgu ulang balik. Apa yang awak kena salin? Okey, yang awak kena salin dalam buku ialah tempoh masa ni. Ni kenapa cikgu suruh salin? Sebab dia penting. Ni je, empat ni je. Okey, nanti dalam cikgu video. Cikgu saya dah salin. Oh, okey, bagus. Okey, yang kedua, kalau nak salin ni pun tak ada masalah. Cikgu lagi suka buat lebih. Jangan kurang. Cikgu suka buat lebih, jangan kurang. Yang patut salin yang ni lah, perkaitan alaf, abad, dekad dan tahun. Yang ini kalau nak buat, boleh. Tak nak buat pun tak apa. Tapi buat je lah, senang ni. Satu dekad, 10 tahun. Sama kan? Okey, cikgu nak pergi vaksin ni. Anak cikgu dah tunggu dalam kereta. Okey, kejap ya. Cikgu, yang anggaran masa tu kena buat ke uji diri? Ya, boleh lah. Boleh lah kau gula. Kau gula kan budak baik. Kau gunakan cikgu. Ini. Rajin. Ya, yang? Cikgu. Apa tu boleh tak? Cikgu message yang kena buat tu. Boleh tak apa? Boleh tak bagi kat message yang cikgu suruh buat tu? Okey. Nanti cikgu hantar eh. Nanti cikgu hantar kat situ. Alright. Nanti cikgu hantar kat situ. Okey, jom kita bye-bye. Najak eh. Cikgu buka dulu. Bye. Nanti belum. Sabar ni korang. Cepat no, nak bye-bye. Betul lah budak-budak. Okay, tahniah ya. 31 orang ni. Sayang korang. Kak Lu, you kat situ. Okay, bye-bye dulu. Sekejap eh, bye-bye dulu. Nanti jangan-jangan tak. Cikgu nak play screen. Okay, buka lah kamera. Buka lah kamera. Okay, bye-bye semua. Bye. Banyak bye toncik kat sini. Okay. Bye, cikgu. Bye, sayang.